Kuala Lumpur suami kepada penyanyi Adira Suhaimi iaitu Datu Seri Adnan Abu tegas dengan pendiriannya untuk tidak bersetuju meneruskan perceraian dengan isteri pertama iaitu Datin Sri Syarifah Nur Syafil Hashim. Perkara itu disahkan peguam yang mewakili Adnan atau lebih dikenali dengan panggilan Datu Red iaitu Muhammad Akmal Azam yang memaklumkan anak guamnya itu tetap mahu mempertahankan rumah tangga yang sudah sekian lama dibina. Saya dimaklumkan dia tidak bersetuju dengan tuntutan perceraian ini. Datu Red cuba pertahankan perkawinan seperti istri kedua Adira. Dia masih sayangkan rumah tangganya, katanya ketika prosiding sebutan kedua, kes tuntutan perceraian Syarifah atau lebih dikenali Datin Red di Mahkamah Rendah Syariah Kuala Selangor. Akmal turut menjelaskan tuntutan cerai yang dibuat Datin Red ke atas anak guamnya adalah kerana tiada lagi persefahaman di antara mereka. Untuk Seksyen 47 ini sebenarnya ada banyak sebab untuk bercerai. Untuk kes Datu Red dan istri, mereka tiada lagi persefahaman, itu yang dinyatakan. Datin Red hadir ke mahkamah bagi prosiding sebutan berkenaan, bagaimanapun sebutan kes terpaksa ditangguhkan susulan ketidakhadiran Datu Red atas urusan kerja. Sementara itu, Datin Red berkata perpisahan ini adalah jalan terbaik untuk dirinya dan suami. Tak nak cakap banyak sangat, apa yang boleh saya cakap ini bukan keputusan saya itu sahaja. Namun saya rasa perceraian adalah jalan terbaik, katanya. Difahamkan Datin Red memfailkan perceraian ke atas suaminya pada Januari lalu. Dalam pada itu, istri kedua Datu Red yaitu Adira turut memfailkan perceraian kerana tiada persefahaman di Mahkamah Rendah Syariah Gombak Barat Rawang Selangor pada 25 Oktober tahun lalu. Untuk rekod, Adira pernah memfailkan perceraian pada tahun 2019 namun menarik semula permohonan itu demi anak-anak. Adira dan Datu Red berkahwin di Songkla, Thailand pada 3 Disember 2015 sebagai istri kedua. Hasil daripada perkahwinan itu, mereka dikurniakan 4 cahaya mata. Dalam pada itu, perkahwinan Datu Red bersama istri pertamanya yaitu Datin Red mempunyai 5 orang cahaya mata.